Okey, itu saja video kita untuk hari ini. Overall, aku suka phone ni. Nak sapu habis game pun memang terbaik lah. Aku dah lajan PUBG sampai 1 jam macam tu. Kalau tanya aku, dia punya panas dia pun sampai 43, 44, 45 macam tu lah. Bagi aku okey lah. Lagipun MediaTek sekarang ni pun makin lama makin improve. Kita nampak lah dia punya perbezaan yang dulu-dulu kan. Kalau anda berminat nak beli, korang boleh tengok dekat bahagian deskripsi, saya ada sediakan link. Dan untuk pengetahuan anda, Redmi 9 ni dia ada dua variasi, iaitu 3GB dan 4GB. 3GB tu dia punya storan dia 32GB dan 4GB tu dia ada 64GB dia punya storan dalaman adalah. Jadi itu saja video kita untuk hari ini, dan korang kalau ada soalan apa-apa nak tanya, korang tulislah komen di bawah ni dan nanti saya akan keluarkan dia punya review dia lah. Kita akan jumpa lagi pada video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan bye-bye. Ya, aku lupa tekan butang tutup. Aduh.